Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Modul ibadah minggu ke-13, tahun 2. Tajuk memahami dan melakukan perlakuan dalam solat. Di dalam tajuk ini kita akan membincangkan tentang apakah perbuatan atau perlakuan di dalam solat dan cara melakukan dengan betul mengikut urutan. Baiklah, kita bincangkan dulu tentang takrif solat. Sembahyang dari segi bahasa bererti doa. Dari segi syarak pula bermakna beberapa perkataan dan perbuatan yang didahului dengan takbir, yang diakhiri dengan salam, dengan syarat-syarat yang tertentu. Apakah syarat-syarat tersebut? Syarat wajib sembahyang. Yang pertama, Islam, baligh dan juga berakal. Sementara syarat-syarat sah sembahyang pula ada 5 perkara. Yang pertama, mengetahui masuknya waktu dengan yakin. Dan yang kedua, menghadap kepada kiblat. Yang ketiga, menutup aurat. Aurat lelaki pula iaitu daripada lutut hingga ke pusat, dan aurat wanita seluruh tubuh badan kecuali muka dan 2 pergelangan tangan. Syarat yang seterusnya adalah suci daripada najis, baik dari segi pakaian maupun badan dan juga tempat. Dan yang kelima, suci daripada hadas, artinya ia telah pun berwuduk dan juga mandi hadas. Di dalam ibadah sembahyang ada yang disebut rukun dan ada yang disebut sunat. Rukun iaitu seseorang yang meninggalkan salah satu daripada rukun sembahyang, maka terbatal sembahyang. Sementara sunat terbahagi kepada 2. Yang pertama, sunat hay'ah dan sunat ab'ad. Sunat hay'ah kalau ditinggalkan tidak menjadi apa-apa. Sebaliknya, kalau sunat ab'ad ditinggalkan maka dikenakan dengan sujud sahwi. Beberapa perlakuan atau perbuatan di dalam solat yang merupakan rukun iaitu berdiri tegak bagi yang mampu, mengangkat takbiratul ihram, rukuk serta tamakninah, iktidal serta tamakninah, sujud serta tamakninah, duduk antara 2 sujud serta tamakninah, duduk tahiyat atau tasyahud awal akhir serta memberi salam yang pertama. Sekarang mari kita saksikan pula kesalahan yang sering dilakukan ketika solat dari segi perlakuan. Sila ambil perhatian. Posisi berdiri seperti ini adalah posisi berdiri yang salah. Posisi berdiri seperti ini tidak memungkinkan untuk seorang makmum merapatkan shaf dengan benar, karena dapat dipastikan daerah tumit orang tersebut tidak akan menempel dengan daerah tumit orang di sampingnya. Ini adalah contoh cara takbir yang salah, yaitu tangan tidak diangkat secara sempurna, atau tangan tidak dihadapkan ke arah kiblat.
Ini contoh ruku yang tidak sempurna, yaitu punggung tidak diluruskan. Tidak sah salat orang yang tidak meluruskan punggungnya. Ada pula orang yang berlebihan dalam rukuknya. Mereka meletakkan tangan pada betis-betis mereka. Di samping itu, kesalahan tatkala ruku adalah meletakkan telapak tangan dengan dirapatkan. Padahal mestinya direnggangkan. Ini adalah kesalahan jari jemari saat sujud. Ada orang yang jari jemarinya dirapatkan, akan tetapi tidak diarahkan ke arah kiblat, atau dia meletakkan sikunya ke tanah. Ini semua merupakan kebiasaan-kebiasaan yang tidak sesuai dengan contoh dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesalahan lain saat sujud adalah terlalu rapatnya jarak antara perut dengan paha, atau mungkin terlalu jauhnya jarak antara perut dengan paha. Selain itu, posisi tumit yang tidak dirapatkan saat sujud, atau tidak sempurnanya dalam meletakkan salah satu di antara 7 anggota sujud, misalnya hidung atau jari-jari kaki, serta tidak meletakkan telapak tangan rapat ke tanah, namun telapak tangan diangkat sedikit. Ini adalah beberapa posisi duduk di antara 2 sujud yang salah. Di antara mereka ada yang tidak menegakkan telapak kakinya. Ada pula yang duduk seperti halnya duduknya syaitan. Ini semua merupakan duduk yang tidak sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak lagi kesalahan-kesalahan yang sering terjadi serta keterangan mengenai pelakuan dalam solat yang akan dinyatakan dengan lebih terperinci dalam bab-bab mengenai ibadah solat yang lain. Kesimpulannya, di dalam solat terdapat 3 perkara asas, iaitu perlakuan, perkataan dan hati. Tidak sah solat seorang itu jika tertinggal salah satu daripadanya. Namun kau katakan nanti sekejap. Berdiri betul, mengangkat takbir atau ihram, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara 2 sujud dan duduk tahiyat akhir adalah rukun fi'li atau perlakuan. Melakukan solat secara tergesa-gesa boleh mengakibatkan solat seorang itu tidak sah, dikhawatiri meninggalkan rukun solat. Insan, mari menuju kejayaan. Namun katamu tiada. Kesalahan-kesalahan yang kecil perlu dielakkan bagi kesempurnaan solat seseorang muslim. Wahailah duniamu, akan tak bersyukur. Dan akhir sekali, banyak melakukan perkara sunat dalam solat bagi menampung dosa-dosa kesalahan kecil yang dilakukan dalam solat. Hanya sementara, bisa terlupakan diri kepada Tuhannya. Terus menyusahkan Tuhan Maha Esa. Sekian dulu, bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.